Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Adam Mukris Polo Salvante dalam Dunia 11 Pagi. Polis Indonesia menahan seorang pelajar rakyat negara itu yang dipercayai terbabit dalam pembikinan video lagu Indonesia Raya yang diubah dengan lirik menghina. Menurut Ketua Agensi Siasatan Jenayah Polis Indonesia, Listio Sigit Prabowo, suspek ditahan di sebuah rumah di Cianjur, Jawa Barat. Polis juga menyita telefon bimbit, kad SIM dan set komputer. Penangkapan itu adalah hasil siasatan dan kerjasama antara polis Indonesia dengan polis diraja Malaysia. Sebelum ini, sebuah video dimuat naik oleh individu tidak bertanggungjawab di ruang komen laman YouTube MyASEAN memaparkan lagu kebangsaan Indonesia yang telah disunting liriknya. Video berkenaan telah dipadamkan di YouTube. Namun, ia dimuat naik ke pelbagai aplikasi lain dan ditularkan sehingga menimbulkan pelbagai komen kebencian dan kemarahan. Larangan masuk ke Arab Saudi ditarik balik berkuat kuasa hari ini. Menurut pegawai Kementerian Dalam Negeri, beberapa langkah membendung penularan pandemik COVID-19 bagaimanapun dikekalkan. Ini termasuk arahan mewajibkan individu dari negara yang melaporkan kes varian baharu COVID-19 menjalani kuarantin selama 14 hari sebelum memasuki Arab Saudi. Kesatuan Eropah EU bersedia membantu syarikat-syarikat farmasutikal mengeluarkan lebih banyak vaksin COVID-19. Pesuruhjaya Kesihatan EU, Stella Kyriakides, menjelaskan sebarang kelewatan dalam mendapatkan vaksin adalah disebabkan kekurangan kapasiti pengeluaran. Brussels telah menyalurkan 100 juta euro kepada firma BioNTech Pfizer untuk meningkatkan kapasiti pengeluaran. Blok itu juga bersetuju untuk menyalurkan peruntukan kepada firma-firma lain. Sementara itu, pakar-pakar perubatan India menyarankan penggunaan dua vaksin COVID-19 untuk kecemasan. Satu daripadanya keluaran AstraZeneca Oxford, manakala satu lagi vaksin dikenali sebagai Covaxin. Ia dikeluarkan syarikat tempatan Bharat Biotech dengan kerjasama Majlis Penyelidikan Perubatan. Cadangan itu bagaimanapun perlu mendapat kelulusan Pusat Kawalan Standard Ubat-ubatan India sebelum dapat digunakan. Keputusan mengenainya dijangka diketahui hari ini. Beratus-ratus migran di Bosnia hidup melarat. Wakil khas Kesatuan Eropah di Bosnia dan Herzegovina, Johan Settler berkata, mereka hidup gelandangan dalam keadaan kesejukan selepas kem perlindungan yang didiami terbakar bulan lepas. Menurutnya, kehidupan dan hak asasi mereka terjejas dengan teruk tanpa keperluan asas. Keadaan bertambah buruk apabila pihak berkuasa gagal memuktamadkan lokasi penempatan baharu hingga menyebabkan mereka ditinggalkan begitu saja. Pihak berkuasa Pakistan menahan seorang perancang serangan Mumbai yang mengorbankan 166 orang pada 2008. Zaki Ur Rehman Lakhvi ditangkap di timur bandar Lahore atas kesalahan membiayai keganasan. Pemimpin kumpulan militan Lashkar-e-Taiba itu membuka dispensari ubat-ubatan sebagai tempat untuk mengumpul dana. Perdana Menteri Britain Boris Johnson mungkin kehilangan kerusi parlimen yang disandangnya dalam pilihan raya umum akan datang. Tinjauan pendapat yang dijalankan syarikat Focal Data juga mendapati parti pemerintah iaitu Parti Konservatif dan Parti Pembangkang. Parti Buruh tidak akan memperoleh majoriti untuk membentuk kerajaan. Tinjauan itu menunjukkan Parti Konservatif akan kehilangan 81 kerusi sekaligus kehilangan majoriti 80 kerusi. Tinjauan melibatkan 22,000 responden dan dijalankan sepanjang Disember lepas. Bola sepak Liga Perdana Inggeris, dua gol jaringan penyerang Alexandre Lacazette membantu Arsenal memperoleh tiga mata mudah selepas membenam West Bromwich Albion 4-0. Selepas 17 perlawanan, skuad kendalian Mikel Arteta melonjak ke kedudukan 11 liga dengan 23 mata. Manakala West Brom kekal di tangga kedua terakhir liga selepas mengumpul 8 mata daripada 17 perlawanan. Dalam aksi lain, Brighton seri 3 sama dengan Wolves.
Beralih ke saingan La Liga Spanyol, Real Madrid merampas kedudukan pendahulu Liga daripada Atletico Madrid selepas menewaskan Celta Vigo 2-0 di laman sendiri. Selepas 17 perlawanan, skuad bimbingan Zinedine Zidane kini mengumpul 36 mata, hanya satu mata mengatasi Atletico yang baru bermain 14 perlawanan. Manakala Celta Vigo di tangga ke-8 Liga dengan 23 mata daripada 17 perlawanan. Sekian berita yang disunting oleh Emi Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.